Welcome back to YouTube channel Alif Irfan. Ah, mantap. Okay guys, so hari ni kita nak pergi hantar kereta BMW F30 Black Mafia kepada pemenang dia. So inilah masa dia. Pemenang kita dari Penang dah sampai KL ni. So kita nak bagi hadiah ni kat dia. So kita pergi sekarang. So korang boleh tengok tu kereta kat belakang tu. Okay guys, so sekarang ni kita dah sampai dekat Casa Auto City. So ni adalah dealer kita lah untuk kereta ni, keluar kereta ni untuk pemenang kita ni, BMW tu. So sekarang kita akan pergi kat kereta tu dan kita akan jumpa pemenang bagi BMW F30 Black Mafia ZB giveaway. Okay, stay tuned. Okay guys, tu dah sampai. Alright, alright. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam dulu. Okey, kami. Lama dah sampai? Ha? Lama dah sampai? Baru sampai semalam. Macam ada excited ah? Excited lah nak tidur, tak boleh. Tak boleh. Oh, macam tu lah. Alright. So kita tak nak cakap panjang lagi guys. Ini nama apa? Nama saya Muhammad Nuzul. Nuzul. Saya ingat Nuzul. Sebab menang hari tu kan Nuzul. Terus orang macam bersorak-sorak gila. Okey, jap kita borak lebih panjang. Sekarang ni saya nak bawa awak tengok kereta tu dulu. Okey, boleh. Jom kita tengok kereta tu dulu. Alright. Jom. So inilah dia BMW F30 Black Mafia. Okey, tengok. Rim ni rim baru betul tak? Kita cakap itu rim kita tukar baru dan body kit. Awak boleh tengok sendiri, awak boleh sentuh sendiri. Body kit M3 baru, color satin matte black and then tu pun carbon fiber. Buat tayar baru. Okey, belakang jahat tak belakang? Jahat teruk. Ezo sampai depan tu. Ezo sampai depan. Akrapovic punya tip. Okey, ini pun carbon fiber macam dalam video, tak ada tipu apa semua. Okey, dan lampu, dalam dia nanti awak boleh tengok lampu sini. Belakang. Lampu belakang facelift. Betul. Okey. Alright. So boleh check dalam. Jom kita check. Okey. Alright. Boleh masuk. Okey, boleh masuk. Masuk. Okey, masuk. Pegang steering sendiri. Macam mana rasa? Rasa macam orang kaya tak? Rasa mewah. Rasa macam orang kaya. Rasa orang kaya. Okay, so puas hati tak? Sangat puas hati. Sangat puas hati. Okay, jom. Okay, Nuzul. So, sekali lagi Alif Syak kata tahniah sebab menangi BMW F30 Black Mafia ZB giveaway. Okay, bila tarikh beli baju? Tarikh beli baju start launching 1 bulan 8 kan? Terus beli. Satu saat lepas dia post, Zia post, terus beli tapi tak boleh masuk. Sebab link penuh kan. Orang masuk ramai. Lepas tu lepas 30 minit try boleh beli. Baru beli. Memang dia cakap lepas pada launching terus beli. Inilah luck dia, rezeki dia dan semangat dia. Okey. So barang yang dia beli tu hoodie dengan cap combo set lah. Combo set RM270. Yes, betul. Masuk double entry tak silap kalau benda tu. Double entry. Alright. So first, kenapa nak masuk nak masuk giveaway Zabila? Kenapa nak masuk? Sebab hati tu terdetik. Time tu pun ada duit kan. Tengah ada duit. So bukan semata-mata untuk kereta ke? Memang sebab kan aku beli baju sebab aku minatkan baju ni, hoodie ni, tapi dalam masa yang sama aku boleh kereta. Macam itulah. Bukan sebab semata-mata untuk kereta. Bukan sebab semata-mata untuk kereta, sebab kalau tak dapat pun dapat juga baju kan. Baju dia tu. Faham. Okey. Alright. Apa perasaan bila dapat tahu yang Nuzul menang BMW F30? Perasaan dia first time duduk depan laptop tu kan, tengok. Masa live lah. Tengok live Zio bro kan 24 jam kan. Lepas tengok tu bila time dia umum pemenang tu macam Nuzul kan ada ramai kan. Nuzul, lepas tu dia sebut code number, bila dia sebut code number 2353 ya 2353 tu macam terkejut kan. Check code number. Bukan check, dah tahu dah check number tu. Dah tahu lah. Cuma macam terkejut. Serius lah aku. Serius aku dalam 11,000 orang tu saya terpilih untuk menang. Itulah berkat doa mak saya kan. Okay, so Nuzul ni daripada Penang umur 19 kan? 19 tahun. 19 dapat BMW F30. Sebab apa? Time tu tak ada fikir tak menang? Maksudnya masa beli tu, boleh menang ni. Ramai tau join ni. Ada juga terfikir sebab hari-hari kita berdoa kan? Tapi tak berharap. Kita berharap. Tak berharap lah. Tak berharap. Jangan berharap sebab kita berharap pada Allah je. Yes, betul. Dengar tu guys. Okay, so kat sini. Okay guys, terima kasih Nuzul dan tahniah sebab menang BMW F30. Dan jangan lupa, bulan ni, Oktober ni, kita ada buat giveaway lagi. Untuk giveaway Oktober, hadiah utama adalah Yamaha R25, hadiah kedua 5 biji Y16, hadiah yang ketiga RM3000 untuk 2 orang, dan juga yang terakhir adalah iPhone 12 Pro Max untuk 2 orang. So jangan lupa untuk join. Sebab kita tak tahu kita menang ke tak, tengok macam Nuzul. Dia masuk tapi kita tak tahu. Rezeki. Berharap pada Allah. Rezeki kan. Alhamdulillah rezeki terletak pada Nuzul.
So Alif juga berterima kasih kepada Casa Auto City sebab menjadi dealer untuk kita orang. Korang yang mana nak beli kereta boleh datang kat sini. Banyak gila kereta kat sini. Memang Alif pun macam Alif kan minat kereta, macam terpegun tengok banyak kereta. So korang nak beli kereta, datang Casa Auto City. Alright, Kinuzul, terima kasih sekali lagi. Kita jumpa lagi insyaAllah. Okay, terima kasih. So far some furious, sayonara. Pick up the girl, them wearing Louis and Prada. Make the boom boom bleed, pump up the volume up. Come over, girl, tell me what's your program. Let's make a storyline on Instagram. Giveaways ZB Lifestyle bermula lagi. Beli mana-mana produk di dalam website www.zblifestyle.com dan anda berpeluang memenangi hadiah seperti Yamaha R25 untuk seorang, Yamaha Y16 untuk 5 orang, iPhone 12 Pro Max untuk 2 orang dan cash RM3,000 untuk 2 orang. Tunggu apa lagi? Sertai sekarang untuk berpeluang memenangi hadiah tersebut. Good luck!